Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku yang beriman, hari ini Ufti akan berkongsi satu kisah di zaman Rasulullah, yaitu kisah seorang lelaki yang ingin memukul Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebelum dimulai videonya, silahkan pencet tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya untuk mendukung channel ini agar kita bersama dapat menyebarkan syiar Islam. Semoga Anda akan mendapatkan keberuntungan dalam masa 5 tahun akan datang. Cobalah, ianya hanya percuma sahaja. Amin, alhamdulillah. Oke, ayo kita lanjut ke ceritanya. Kisah ini berlaku kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum baginda wafat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah jatuh sakit yang agak panjang masanya, hinggakan baginda tidak dapat berjemaah dengan para sahabat di masjid. Maka pada suatu hari, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meminta beberapa orang sahabat membawanya ke masjid. Didudukkan baginda di atas mimbar, lalu baginda meminta Bilal memanggil semua para sahabat datang ke masjid. Tidak lama kemudian, penuhlah masjid dengan para sahabat. Semuanya rasa terubat rindu setelah agak lama tidak dapat melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mula berkata, "Wahai sahabat-sahabatku semua, aku ingin tanya pada kamu semua, apakah telah aku sampaikan kepada kamu semua bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah Tuhan yang layak disembah?" Semua sahabat menjawab dengan suara bersemangat, "Benar, engkau telah sampaikan kepada kami bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Tuhan yang layak disembah." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Persaksikanlah ya Allah, sesungguhnya aku telah sampaikan amanah ini kepada mereka." Kemudian baginda berkata lagi, dan setiap apa yang baginda perkatakan akan dibenarkan oleh semua para sahabat. Akhirnya, sampailah kepada satu topik yang menjadikan para sahabat agak sedih dan terharu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Sesungguhnya aku akan pergi bertemu Tuhan. Dan sebelum aku pergi, aku ingin selesaikan segala urusan dengan manusia. Maka aku ingin bertanya kepada kamu semua, siapakah di kalangan kamu yang aku ada hutang dengannya? Sila bangun, aku ingin selesaikan hutang tersebut. Kerana aku tidak mahu bertemu Tuhan dalam keadaan ada hutang dengan manusia." Ketika itu semua sahabat diam, sedang dalam hati masing-masing berkata, "Mana ada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berhutang dengan kami, sebenarnya kamilah yang banyak berhutang dengan baginda." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengulangi pertanyaan itu sebanyak 3 kali. Tiba-tiba bangun seorang lelaki yang bernama Akasyah, lalu dia berkata, "Ya Rasulullah, aku ingin ceritakan dulu perkara ini. Andai ianya dikira hutang, maka aku minta kau jelaskan. Andainya ianya bukan hutang, maka tidak perlulah engkau berbuat apa-apa." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Ceritakanlah wahai Akasyah." Maka Akasyah pun mula bercerita, "Aku masih ingat lagi ketika perang Uhud dulu. Satu ketika engkau tunggang kuda, lalu engkau pukulkan cemeti ke belakang kuda. Tetapi cemeti tersebut tidak kena pada belakang kuda, yang sebenarnya cemeti itu terkena pada dadaku, kerana ketika itu aku berdiri di sebelah belakang kuda yang engkau tunggang wahai Rasulullah." Mendengar yang demikian, terus Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Sesungguhnya itu adalah hutang wahai Akasyah. Kalau dulu aku pukul engkau, maka hari ini aku akan terima hal yang sama." Dengan suara yang agak tinggi, Akasyah berkata, "Kalau begitu aku ingin segera melakukannya wahai Rasulullah."
Akasyah seakan-akan tidak rasa bersalah bila mengatakan yang demikian. Sedangkan ketika itu, sebahagian sahabat berteriak memarahi Akasyah. Sesungguhnya engkau tidak berhati perut wahai Akasyah, bukankah Baginda sedang sakit? Akasyah tidak menghiraukan semua itu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meminta Bilal mengambil cemeti tersebut di rumah anaknya, Fatimah. Bila Bilal meminta cemeti tersebut dari Fatimah, maka Fatimah bertanya, "Untuk apa Rasulullah meminta cemeti ini wahai Bilal?" Bilal menjawab dengan nada sedih, "Cemeti ini akan digunakan oleh Akasyah untuk memukul Rasulullah." Terperanjat dan menangis Fatimah seraya berkata, "Kenapa Akasyah hendak pukul ayahku Rasulullah? Ayahku sedang sakit, kalau nak pukul, pukullah aku ini anaknya." Bilal menjawab, "Sesungguhnya ini adalah urusan antara mereka berdua." Bilal membawa cemeti tersebut ke masjid lalu diberikan kepada Akasyah. Setelah mengambil cemeti, Akasyah marah ke hadapan menuju mimbar. Tiba-tiba bangun Abu Bakar menghalang Akasyah sambil berkata, "Wahai Akasyah, kalau kamu hendak pukul, pukullah aku orang yang mula-mula beriman dengan apa yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sampaikan. Akulah temannya di kala suka dan duka. Kalau engkau hendak pukul, maka pukullah aku." Lalu dijawab oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, "Duduklah kamu wahai Abu Bakar, ini bukan urusan kamu. Ini antara aku dengan Akasyah." Akasyah marah lagi ke hadapan. Lalu bangun pula Umar menghalang Akasyah seraya berkata, "Akasyah, kalau engkau hendak pukul, pukullah aku. Dulu memang aku tidak suka mendengar nama Muhammad, bahkan aku pernah berniat untuk menyakitinya, itu dulu. Sekarang jangan ada sesiapa yang berani menyakiti Muhammad. Kalau engkau nak sakiti dia, maka sakitilah aku dulu." Lalu dijawab oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, "Duduklah kamu wahai Umar. Ini urusan antara aku dengan Akasyah." Akasyah marah lagi ke hadapan. Tiba-tiba bangun pula Ali bin Abu Thalib sepupu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia menghalang Akasyah seraya berkata, "Akasyah, pukullah aku wahai Akasyah. Darah yang sama ada pada tubuh aku ini wahai Akasyah." Lalu dijawab oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, "Duduklah kamu wahai Ali. Ini urusan antara aku dengan Akasyah." Akasyah marah lagi ke hadapan. Tiba-tiba tanpa disangka, bangunlah dua orang cucu kesayangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu Hasan dan Husin. Mereka berdua merayu dan meronta, "Wahai Pakcik, pukullah kami. Wahai Pakcik, datuk kami sedang sakit, pukullah kami wahai Pakcik. Sesungguhnya kami ini adalah cucu kesayangan Baginda. Pukullah kami wahai Pakcik." Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Wahai cucu-cucu kesayanganku, duduklah kamu. Ini urusan aku dengan Akasyah." Bila sampai di tangga mimbar, dengan tegasnya Akasyah berkata, "Macam mana aku hendak pukul engkau ya Rasulullah? Engkau duduk di atas dan aku di bawah. Kalau engkau hendak aku pukul engkau, maka turunlah ke bawah sini." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memang seorang insan yang baik. Baginda meminta beberapa orang sahabat memapahnya ke bawah. Baginda didudukkan pada sebuah kerusi, lalu dengan suara tegas Akasyah berkata lagi, "Semasa engkau pukul aku dulu, aku tidak memakai baju, ya Rasulullah." Tanpa berlengah, dalam keadaan lemah, Rasulullah membuka baju, lalu kelihatanlah tubuh Baginda yang sungguh indah. Sedang beberapa ketul batu terikat di perut Baginda. Ini menandakan Baginda sedang menahan kelaparan. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Wahai Akasyah, bersegeralah dan janganlah kamu berlebih-lebihan. Nanti Tuhan akan murka pada kamu."
Akasyah terus menghampiri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, lalu mula untuk menghayunkan tangan yang memegang cemeti untuk dipukulkan ke tubuh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rupa-rupanya sambil Akasyah menghayun cemeti, sambil itu juga dia membalingkan cemeti ke arah lain, dan sambil itu juga dia terus memeluk tubuh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sirat-eratnya. Sambil berteriak menangis, Akasyah berkata, "Ya Rasulullah, ampunkanlah aku, maafkanlah aku, mana ada manusia yang sanggup menyakiti engkau ya Rasulullah. Sengaja aku melakukannya agar aku dapat merapatkan tubuhku dengan tubuhmu, karena sesungguhnya aku tahu bahwa tubuhmu tidak akan dimakan oleh api neraka. Dan sesungguhnya aku takut dengan api neraka, maafkanlah aku ya Rasulullah." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam keadaan penuh hibah lalu berkata, "Wahai sahabat-sahabatku semua, kalau kamu ingin melihat ahli surga, maka lihatlah kepada Akasyah." Semua sahabat tidak dapat menghalang titisan air mata yang mencurah di pipi masing-masing. Sambil itu semua para sahabat beramai-ramai memeluk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Menangislah sepuas-puasnya, moga dengan tangisanmu dapat membuktikan kecintaan kita kepada kekasih kita Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Amin. Menangis sambil baca. Kisah yang sedih, tapi jika dibaca berulang kali akan tetap mengalir air mata. Masya Allah, betapa hebatnya kisah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun dah dikirim dan dibaca sebelum ini, tetapi air mata masih mengalir bila membacanya semula. Sebarkan walaupun satu ayat. Terima kasih kerana menonton. Terus sukses mendukung channel ini dengan hanya menekan tombol subscribe, komen, share dan like. Cobalah. Ianya percuma. Anda akan memperolehi keberuntungan yang besar pada 5 tahun akan datang. Semoga kita ketemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum.